Okay, Assalamualaikum, selamat pagi. Okay, hari ni kita ada masalah. Satu kes baru Proton Preve. Si green lantern ni pun ada juga projek. Nanti kita buat. Pengguna Preve mesti ada masalah ni kan. Okay. Ini problem lah. Ni, benda ni. Check assy front door. Jom kita buat. Okay guys, kita buka ni soket ni. Okay, dua soket je kita buka. Skru ada 5. Kita tengok sikit. Ni yang baru. Dia ada satu nut 2 nut 10. Skru 10. Yang ni 12. Okay, layan time lapse dulu. Jom kita cuba. Kan dah senyap. Okay, make sure ketat Okay, settle. Ni jangan lupa sama macam ni. Ada 1, 2, bawah 3, 4, 5 dekat sini. Satu skru. Okay, jangan lupa. Okay. Okay guys, settle pasang yang baru. Ni tak letak grease tak grease sebab dia dalam ni memang dah siap grease. Okay, try put window boleh naik tak? Okay, lulus guys, lulus. Bantu saya dengan menekan subscribe dan tekan butang loceng. Tanda anda menyaport hobi saya. Terima kasih. Assalamualaikum.